Baik, bahagian yang kedua itu iman. Iman ni kitab yang kita nak bincang ni lah. Cuma di sini dia datangkan secara ringkas dahulu. Apa iman? Iman katanya percaya hati seseorang. Itu kita panggil i'tiqad. I'tiqad, benda yang kita simpul, benda yang kita ikat. I'tiqad ini daripada aqdun, daripada simpulan, daripada ikatan yang kita ikat simpul mati. Itu dipanggil i'tiqad. Benda yang kita i'tiqad dipanggil mu'taqadah. Kita ni mu'taqad. Benda yang kita i'tiqad dipanggil mu'taqad ataupun aqidah. Semua itu daripada perkataan aqd. Apa makna i'tiqad ataupun beriman ni? Makna hati kita percaya dengan suatu perkara lah, serta mengaku putus. Itu syaratnya. Iman ini percaya secara putus, seperti mana simpulan aqdun yang kita ikat dah tak boleh dirungkai. Itu dipanggil i'tiqad. Tali yang panjang kita ikat simpul mati, dia jadi satu simpulan, satu aqdun. Itu dipanggil i'tiqad. Iman, percaya hati kita dengan putus. Adapun simpulan yang masih boleh dirungkai, itu tak nama iman, itu tak nama, dia nama i'tiqad. Itu dipanggil apa? Dhann ataupun waham. Dalam bab aqidah, dalam bab iman mestilah yakin. Dia tidak ada dhann, tidak ada syak, tidak ada waham. Tak sama di dalam bab fiqh. Kebanyakannya adalah dhann dan juga yakin. Yakin dan dhann. Ataupun dalam fiqh juga ada bincang bab syak dan waham. Tapi dalam aqidah, aqidah yang sahihah adalah mesti yakin, mesti 100%. Tak boleh 99%, ada 1% tu ada syak, itu tak boleh. Adalah iman ataupun aqidah tidak boleh ada benda yang ragu-ragu yang syak. Seperti mana kita beriman dan kita yakin sungguh bahawa 2 tambah 2 4. Oh, tu akidah yang kukuh. Ada siapa kata 2 tambah 2 5? Ada siapa kata? Ada siapa? Itu akidah yang kita pegang dari kecil dulu, daripada belajar sekolah rendah sampai ketua. Tak ada siapa profesor kah, doktor kah, syekh mana kah dia kata 2 tambah 2 5. Kita tolak pun tak percaya. Tak kira lah PhD 10 PhD pun dia kata 2 tambah 2 5. Oh, tolak pun. Itu dipanggil akidah. Kejap sungguh di dalam hati kita. Kita percaya tu. Tak dulu lagi. Itu dipanggil akidah. Tak mau ubah. Tak kira siapa yang mengubah kita. Itu putus di dalam hati. Yakin 100%. Kalau masih ragu-ragu, itu tidak namanya. Walaupun mulut kata macam lain. Sebab akidah ini soal hati. Keyakinan, kepercayaan ini soal hati, bukan soal mulut. Bukan soal mulut. Walaupun dia kata 2 tambah 2 4, 2 tambah 2 5, tapi hati dia macam mana? Sebab itulah apabila Ammar bin Yasir disiksa, puak musyrikin paksa dia suruh caci kepada Nabi kita, maka dia dengan tak relanya mencaci Nabi, mensyirikkan Tuhan dengan kata-kata secara zahirnya. Maka dia mengadu kepada Rasulullah. Rasulullah kata, hati kamu macam mana? Dia kata, hati aku masih tenang dengan iman. Rasulullah kata, tak pun kalau hati kamu masih macam itu, teruskan. Itu nama kata iman ini soal bincangnya di hati. Bukanlah percaya apa? Bukan percaya 2 tambah 2 4 dah iman ni dah. Percaya hak mana? Percaya segala perkara yang dibawa datang akan dia oleh Rasulullah SAW daripada pekerjaan agama yang diketahuikan dia dengan darurah, dengan mudah. Ini saya kata apa? Gampang lah. Dengan mudah. Percaya segala yang Nabi bawa datang kepada kita pada perkara-perkara yang darurah, benda yang mudah. Percaya dengan putih pada benda-benda hak macam ni. Adapun benda-benda yang rumit, perbincangan yang detail, itu kita pun masih ragu-ragu lagi. Itu tidak memberi kesan kepada iman kita. Setiap ilmu ada bahagian yang darurah, maknanya benda yang mudah. Dan ada sebahagian ilmu, ada bahagian-bahagian ilmu itu ada yang perlu
detail, ada yang perlu kita renung, fikirkan, nazari. Setiap ilmu fiqh ada yang mudah, tak sembahyang, wajib, dan wajib. Tapi ada benda-benda yang rumit dalam fiqh. Begitu juga tasawuf, ada yang zahir mudah, ada yang rumit. Setiap ilmu qiraah, ilmu tajwid pun begitu. Ada yang mudah, nun mati bertemu mim hukumnya apa, itu mudah. Tanwin hukumnya apa, izhar ke ikhfa ke apa, itu mudah. Tapi ada benda yang detail-detail yang begitu juga di dalam ilmu tajwid. Ada benda yang darurah, benda yang mudah, yang ni kita kena percaya dengan sepatutnya. Ada pun benda yang rumit, perbincangan yang detail. Sifat wujud, zat Tuhan ke sifat. Itu payah. Semua mak detail tak gitu, tak apa. Wujud itu sifat ke zat. Oleh situ Mu'tazilah kafir ke Islam. Untuk bincang, ulama ni kata kafir, ulama ni kata jadi benda yang begitu, walaupun kita tak 100%, itu tidak ada masalah. Sebab itu bukannya suatu benda yang darurah, benda yang memerlukan ilmu. Tak mudah bagi semua orang, kecuali orang yang berada di level-level ilmu yang tertentu. Jadi itu tak ada masalah. Tapi yang darurah, percaya kepada Allah, percaya kepada Rasul, qada qadar, hari kiamat, kitab dan sebagainya, malaikat dan sebagainya, itu perkara yang maklum semua orang tahu. Maka ini kita kena percaya patut. Tak boleh ada keraguan. Seperti mana kita percaya bahawa 2 tambah 2 4. Kita tak boleh ubah. Adu-adu yang tu tak apa. Darurah ni apa? Dengan tidak kena fikir dan bicara. Itu maksud darurah. Darurah ini ataupun daruri, benda yang mudah. Lawan bagi nazari, benda yang rumit. Bahkan tahu belaka tua dan muda akan bahawa perkara itu daripada pekerjaan ibu agama Islam. Tahu belaka. Kalau tanya orang tua pun tahu, tanya orang muda pun tahu. Itu benda yang wajib kita percaya. Malaikat ada? Ada. Budak-budak semua orang tahu. Malaikat ada berapa ribu? Tak tahu, tak payah, tak tahu. Oh ni kata 70,000, dia kata 1 juta, itu tak ada masalah. Walaupun ada ulama tu letak bilangan ke, tak letak bilangan wallahu alam, Allah saja tahu, itu tidak ada masalah lah. Tapi yang wajib kita tengok malaikat ni ada bilangan yang tak terhingga lah. Kita tak tahu bilangannya berapa. Tapi malaikat ada, kita kena percaya malaikat. Kitab ada, kitab yang Allah turun dalam langit ada tak? Beriman tak? Nama beriman. Tapi ada berapa? Kitab turun di langit. Tak tahu, tak apa. Khilaf ulama. Dah lama kata sampai 4, dah kata lebih 4. Jadi tidak ada masalah. Jadi benda yang darurah, yang mudah, hak tu kena kejar. Ada, percaya. Hukum hakamnya ada. Ada pun hak rumit-rumit, hak ulama berbahas-bahas, ulama berkhilaf-khilaf, itu tidak ada masalah. Kita pun orang tak tahu, itu tidak ada masalah. Tak menjejaskan akidah kita, itu maksudnya. Dan terbentuklah iman itu di atas 6 asas atau 6 tunjang yang dinamakan dia dengan rukun iman. Ini rukun apa? Ini rukun yang hakiki. Tak sama dengan rukun Islam. Rukun Islam itu dipanggil rukun urfi. Pada uruf kita panggil rukun, tapi hakikat dia bukanlah semua itu mesti ada di dalam seorang untuk menjadi Islam, kan? Orang yang setiap orang Islam bukan semua haji, tak, kan? Setiap orang Islam bukan semua bayar zakat, tidak. Jadi rukun tu bersyarat. Zakat bagi yang ada harta, haji bagi orang yang mampu, puasa pun begitu. Adapun rukun iman tak dapat tidak. 6 ni mesti ada pada kesemua individu yang namanya manusia mukallaf kena ada. Kalau tidak ada, maka dia tak nama beriman. Apa dia? 6 tadi. Yang pertama, percayakan Allah. Pertama kita kena percaya Allah itu adalah, maknanya mengaku putus di dalam hati seseorang dengan tentu sungguh Allah Ta'ala itu Tuhan yang bersifat ia dengan segala sifat-sifat ketuhanan. Apa makna percaya kepada Allah? Maknanya kita percaya bahawa Allah itu adalah Tuhan
dan memiliki sifat-sifat ketuhanan. Sifat-sifat yang menunjukkan bahawa itu Tuhan. Sifat-sifat yang kalau ada pada satu-satunya zat, maka kita panggil dia Tuhan. Itu dipanggil sifat ketuhanan. Bukan semua sifat itu sifat ketuhanan, tapi ada sifat-sifat yang mesti ada kalau dia nak namanya Tuhan. Calon-calon seorang presiden, apa ciri-ciri dia? Dia ada ciri-ciri dia. Seorang ketua, ada ciri-ciri dia. Kalau tak ada ciri-ciri, kita tak panggil dia ketua. Dia mesti orang yang amanah, contohlah. Dia ada kuasa, ada pengaruh, contohlah. Kalau tak ada tu, tak ada orang ikut dia, tak ada pengaruh, tak ada siapa suka kat dia, dia duduk seorang-seorang, kita panggil dia ketua. Ketua apa dia duduk seorang-seorang? Ketua bagi siapa? Dia tak ada ciri-ciri ketua, kita tak boleh panggil ketua. Tuhan, nak nama Tuhan, dia ada sifat-sifat dia. Sifat-sifat yang kita boleh panggil dia Tuhan. Yang mana kalau ada sifat ni, dialah Tuhan. Apa sifat ketuhanan ni? Hak ni lah yang kita ada bincang 20 sifat tu. Ada 20 sifat. Kenapa tak ngaji 100 sifat? Kenapa tak ngaji 99 sifat? Tuhan tak ada banyak sifat. Sifat Tuhan ni tak terhingga banyak. Pasal ngaji 20 saja. Pasal hak 20 ni lah yang kita nak mengaku bahawa Allah tu Tuhan. Kita nak kenal hak mana Tuhan, hak mana bukan Tuhan. Dengan apa? Dengan 20 sifat ni. Kita reti 20 sifat ni, maka kita tahu selain daripada Allah bukan Tuhan. Sebab tu kita kena ngaji 20 sifat. Ada orang tolak 20 sifat. Dia tolak mulut tapi hati dia mengaku. Walaupun dia tolak. Ada orang tolak sifat 20 tapi hati dia mengaku. Betul tak? Kalau orang yang tolak sifat 20, kita tanya, Tuhan ada tak? Dia kata tak ada. Betul tak? Wani dia kata tak. Itu sifat betul. Kalau kita tanya dia, Tuhan kuasa tak? Dia kata kuasa. Wani dia kata Tuhan apa? Itu dia mengaku sifat betul tak? Kalau kita tanya dia, Tuhan berbilangkah satu? Dia kata tentulah satu. Itu dia mengaku sifat wahdaniyah. Dia akan mengaku setiap soalan yang kita tanya cukup sampai 20. Cuma dia tolak berapa ngaji sifat 20, padahal dia mengaku dalam hati. Sebab tu kita tak takfirkan orang apabila orang tu ada akidah ni. Sebab akidah ni bincang hati. Walaupun dia kata, oh mana sifat 20 ni Yunani, falsafah Yunani, walaupun dia kata begitu, tapi hati dia mengaku. Sebab tu kita tak kafirkan orang. Sebab dia soal akidah ini tidak. Nah, itu salah satu orang. Mengaku Tuhan ada. Rukun iman yang pertama ni kita mengaku Tuhan ada. Maka kita kena mengaji sifat 20 sebab apa? Sebab nak memperbetulkan rukun iman kita hak pertama. Nak kenal siapa Allah yang berhak disembah itu siapa? Yang terkandung di dalam syahadat kita. Kita kata la ilaha illallah. Apa makna la ilaha illallah tu? Tidak ada Tuhan selain Allah. Apa makna Allah tu? Tuhan yang kita sembah macam mana? Maka ulama detailkan sifat-sifatnya. Maka jadi seseorang itu tidak mengaku putus. Maka jika seseorang itu tidak mengaku putus dengan sungguh begitu, atau ia mengetahui jua dengan tidak mengaku, maka adalah ia tidak beriman dengan Allah Ta'ala, dan adalah ia orang kafir di sisi Allah Ta'ala. Dan jikalau sembahyang puasa sekalipun dia tak mengaku putus, dengan makna dia ragu-ragu, dia syak, ataupun dia zal, dia berat sangka bahawa Tuhan ada. Tak boleh. Tak boleh begitu. Ada perkara kawan, bukan kawan sendiri lah, kawan kepada kawan. Kawan ni dia ada seorang dia kawan dengan orang ramai sikit. Ada kawan-kawan sekolah dia, ada yang pegangan dia macam tu. Dia kata kalau aku percaya Allah ada, aku tak rugi dia kan. Sebab apa tak rugi dia kata? Sebab kalau lah tiba-tiba Tuhan tak ada, tak rugi dia tak. Tiba-tiba Tuhan ada, aku dah mengaku ada. Kalau tak ada pun tak rugi dia tak. Tak kena aku dah macam tu. Kalau sebab dia hanya dia kata 50 ataupun 60 saya. Dia kata atas judi. Kalau kena untung nasib, kalau tak kena pun tak rugi dia kata. Aku tak kalau model apa. Tak boleh akidah macam tu. Itu bahayanya orang Melayu kita pun macam-macam apabila tidak tak mengaji. Sebab tu kita kena ada mengaji sifat Tuhan supaya nak selamat. Dia mengaku Tuhan ada. Ada tak Tuhan ada. Tapi jiwa dia tak putus. Tak seperti 2 tambah 2 4.
tak macam tu. Hak ni kafir di sisi Allah. Dia bayar, dia puasa, dia pergi haji, kafir. Ataupun dia mengetahui putus tapi tak mengaku. Dia tak mau i'tikad, tak mau mengaku. Ini pun kafir di sisi Allah. Ditolak sombong, ingat dia panggil seperti mana ceritanya ulama-ulama Yahudi kan. Ulama Yahudi pertama dia mengaku Allah, tapi dia tolak apa? Dia tolak Nabi. Dia tak mau mengaku Nabi Muhammad itu Rasul. Ulama Yahudi yang betul lah, yang beriman dengan kitab-kitab yang betul, yang bukan menganggap Tuhan ada dua, Tuhan ada tiga. Ada sebahagiannya juga di kitab dia ulama Yahudi ni salah satu daripada umat-umat terdahulu daripada umat Nabi Musa dan dia salah kita tahu ini kita tahu salah itu cuma bila mai tentang Nabi Muhammad ni dia tolak rukun iman, tak boleh tolak satu sebab namanya rukun. Kalau tolak satu tak terpakai semua. Sebab itu kita kata rukun iman ni rukun yang hakiki. Seperti mana rukun salat, sembahyang. Kalau semua kita buat, sunat, wajib semua buat, satu benda saja kita tak buat, salam. Dari awal sampai habis buat semua lengkap. Sunatnya, ba'jah, kunut, pembacaan nazilah, semua campur semua. Tasbih dalam rokok pun sampai setengah jam. Ya. Mai habis, innaka hamidun majid, gabui punggung makin. Salat salat. Walaupun satu, walaupun simple, assalamualaikum, pendek je. Habis pendek. Tak terpakai semua. Itu dipanggil rukun. Hakikat satu. Buang satu, rosak semua. Kerana titik ada. Kerana apa? Nina setitik. Rosak susu sebelah. Walaupun tak apa nak kenal lah ibarat. Tak apa nak kenal dia lah. Dan pikirannya satu benda rosak habis. Tinggal satu benda rosak habis. Begitu juga dengan rukun iman. Dia tahu Allah ada, dia tahu Nabi ada, dia tahu segalanya macam ulama yang cuma dia tolak Nabi sendiri. Dia tak mau mengaku. Dia tahu Nabi Muhammad itu Nabi pesuruh Allah. Ada tersebut di dalam kitab dia kan. Dan dia, bahkan di dalam Al-Quran kata mereka ni orang kafir dia kenal Nabi Muhammad ni lebih daripada mereka kenal anak dia sendiri. Anak sendiri pun mereka tak boleh nak cerita macam mana sifat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad dia boleh cerita dia hujung kaki sampai hujung rambut semua. Sifat-sifat kenal, sungguh-sungguh kenal. Cuma tolak kafir. Walaupun dia kenal, walaupun dia itu rukun yang pertama. Jadi perlu kita perbetul-betul. Yang kedua yang kita perlu percaya kepada malaikat. Apa makna percaya kepada malaikat? Mengaku putus di dalam hati seorang akan bahawasanya malaikat itu tentu sungguh ada dan ia setengah daripada makhluk Allah. Malaikat ada lah. Kalau kita tanya orang dia tak ada. Beriman dengan malaikat lah. Malaikat itu siapa? Anak Allah. Itu bukan. Kita kena itu malaikat itu makhluk Allah. Ada sebahagian i'tikad yang mengatakan malaikat itu anak Allah dan sebagainya. Itu pun sama juga. Malaikat ini adalah makhluk daripada makhluk-makhluk Allah. Dia makhluk yang diciptakan daripada cahaya. Ajsamun nuraniyah. Dia jisim-jisim yang terbentuk daripada cahaya yang qadiruna 'ala tashakkul bi ashkalin mukhtalifah. Yang dia mampu untuk mengubah bentuk dengan pelbagai bentuk. Itu malaikat. Sebahagiannya dalam hadis ini malaikat Jibril turun dengan rupa seorang lelaki kan? Lelaki yang janggut hitam, berkilat, pakaiannya putih. Dia menyerupa dengan sebagai seorang manusia. Kadang-kadang dia menyerupa sebagai binatang, kadang-kadang menyerupa sebagai manusia dan sebagainya lah. Itu malaikat dia boleh menyerupa ikut apa yang dia nak, kerana dia nak menyelesaikan misi-misi yang telah diberikan oleh Allah. Itu malaikat. Dan malaikat ini la ya'sunallah. Mereka tak bermaksiat kepada Allah, tak pernah salah. Apa yang Allah tulis begitu, suruh begitu, dia akan buat begitu. Itu malaikat, orang yang taat kepada Allah, buat apa yang Allah perintah. Sebab itu ada akidah orang yang salah satunya seperti akidah Syiah yang mengatakan malaikat Jibril tersalah menurunkan wahyu kepada orang yang salah. Itu ada salah satu yang kita dengar begitulah. Allah alam kita tak perincikan mazhab itu tapi daripada yang kita tahu ya, Syiah itu ada berbagai. Salah satunya ada yang berpendapat bahawa malaikat Jibril salah. Katanya Sayyidina Ali mukanya seiras Rasulullah, maka Jibril salah menurunkan wahyu. Sepatutnya kepada Sayyidina Ali. Itu akidah yang rosak, akidah Syiah.
Malaikat tidak pernah maksiat, tidak pernah tersalah dalam melaksanakan misi dia yang Allah berikan kepada dia. Berapa bilangan malaikat? Tak terhitung banyaknya, tak terhingga banyaknya. Malaikat ni jumlah dia tersangat banyak, hanya Allah sahaja yang tahulah. Bahkan diriwayatkan di dalam satu hadis yang marfu' bahawa diceritakan di langit itu tidak ada tapak sejengkal pun yang mana tidak ada malaikat yang beribadah kepada Allah. Penuh dengan para malaikat. Penuh dengan para malaikat. Langit ni maklumlah sangat-sangat luas. Kalau kita mengaji sains itu pun kan, kita tengok Allah, bumi ni macam pasiak je. Nisbah dengan langit kan. Cilian bila dia zoom out kan. Pernah tengoklah itu orang saintis lah. Jadi langit yang luas itu tak ada satu tempat pun di dalam satu hadis menyebut tidak ada satu tapak mahupun satu shibrun, satu jengkal ataupun wala kahfun ataupun setapak tangan illa wa fihi malakun qa'imun aw raqi'un aw sajidun, melainkan ada padanya malaikat yang berdiri sembahyang, ibadah, rukuk dan sujud dan sebagainya. Ibadah malaikat berbagai dipenuhi dengan para malaikat terlalu banyak. Manusia yang di bumi kecil ni pun dah macam ulat, kita tak ada anak kira kan. Tambah malaikat yang di langit yang sangat banyak tu, yang sangat banyak. Cumanya yang wajib kita beriman secara tafsir adalah 10. Jibril, Mikail, Israfil, Azrail, Munkar, Nakir, Malik, apa dan juga yang menulis Rakib Atid, Rakiban Atidan. Bukan satu rakib, satu atid. Di dalam syarah Jawahir Tauhid kita bukan hanya rakib, hanya atid, tak. Rakib Atid. Dan dia diceritakan di dalam Jawahir Tauhid, dia tak selalu ada kiri dan kanan. Ketika kita jalan, dia depan dan belakang. Dia ada kiri dan kanan. Ketika kita tidur, dia ada di kepala, begitu. Nama dia setiap satu itu rakib atid. Hak ni pun rakib atid, hak ni pun rakib atid. Hak tulis baik pun rakib atid, hak tulis jahat pun namanya rakib atid. Bukan satu rakib, satu atid. Kita tahu rakiban atidan. 10 ni kita kena tahu lah. Walaupun secara kita kata secara tak ingat sungguh pun maknanya kita mengaku lah. Kalau tanya Jibril itu malaikat lah, orang kita kata dia malaikat. Ya. Yang ketiga, percaya akan segala kitab dengan maknanya. Mengaku putus seorang dalam hatinya dengan tentu sungguh ada segala kitab yang datang daripada Allah Ta'ala seperti Quran dan Taurat dan lain-lainnya. Dan sungguh segala perkara-perkara yang disebut di dalamnya. Lagi kita kena percaya kepada kita. Bilangan kitab ini khilaf ulama lah. Ada yang mengatakan jumlahnya 104. Yang 4 tu 4 lah. Yang satunya baginya diberi kepada Nabi Adam, selebihnya diberi kepada Nabi Syif, selebihnya diberi kepada Surah Ibrahim, kepada Nabi-Nabi lain lah. Sebahagian besarnya diberi kepada Nabi Syekh, kata 50. Sampai itu 50 kepada Nabi Syekh. Nabi Syekh ini, Syekh maknanya Atiyatullah, pemberian Allah. Yang disirah itu ya, Atiyatullah, pemberian Allah. Sebab apa? Sebab kehilangan anak yang dikasihi Habil. Maka Allah kurniakan anak yang paling segak, yang paling baik, yang paling soleh, namanya Syif, anak Nabi Adam AS. Tapi yang kita kena tahu secara tafsir apa? Al-Quran, Taurat, Injil dan Zabur. Itu kita tahu lah nama semuanya. Taurat kepada Nabi Musa, Injil kepada Nabi Isa, Zabur kepada Nabi Daud, dan akhirnya Al-Quran kepada Nabi kita. Bukan percaya ada kitab saja, isinya pun kita kena percaya. Mengaku sungguh segala perkara dan sungguh segala perkara-perkara yang disebut di dalamnya. Sebab itu hak mana hak ada di dalam Al-Quran tak boleh
Kalau kita kata apa pun. Sebab itu dalam sebahagian kitab fiqh menyebut kalau kita syak tentang sahabatnya Sayyidina Abu Bakar dengan Nabi, maka kufur. Siapa yang tak mengaku sahabat Nabi itu salah seorangnya Abu Bakar, kufur. Sebab Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar disebut di dalam Al-Quran. Disebut di dalam Al-Quran, Sayyidina Abu Bakar bersama dengan Nabi. Tuhan itu yang ketika mana Nabi bersama dengan Sayyidina Abu Bakar di dalam gua. Apa sahaja Isra tak percaya Nabi melakukan perjalanan kubur. Sebab dia tak beriman dengan isi yang terkandung di dalam Al-Quran. Mi'raj ada sebut dalam Al-Quran, ada secara mafhum, tidak disorehkan. Wan najmi idza hawa. Sebagian ulama mentafsirkan itu sengaja itu kena kepada Nabi, mengikut tafsirnya yang berbagai-bagai. Habis isinya kita kena percaya mula. Dan ketiga, yang keempatnya, percaya akan segala Rasul Allah, percaya kepada Rasulullah dengan maknanya mengaku putus seorang di dalam hatinya dengan tentu sungguh ada segala Rasulullah itu, dan mengaku sungguh akan segala perkara yang mereka menyampaikan kepada umat. Kita percaya bahawa Rasul ini manusia yang Allah pilih kepada kita, pilih kepada umat ini untuk menyampaikan perintah-perintah kepada umat. Bilangan para anbiya ni sebahagian ulama berpendapat bilangannya 25,000 kan, 25,000. Tapi yang wajib kita percaya, yang wajib kita bilang tahu angkanya berapa? 25 kan. Rasul 313, ada yang kata 300, ada yang kata 315. 25 hafal anak-anak kecil tu ajar yang ni berdudukan iman-iman. Kalau di sebelah tarimnya dulu apa anak-anak yang baru boleh belajar bertutur itu diajar menyebut amantu billah sana, amantu billah wa malaikati. Tangkinkan dulu ni rukun iman kepada anak yang kecil tu, ajarkan hatu dulu. Jangan duk ajar sebut boy lagi. Boy lah apa kan. Tak dah nak ajak pun kena-kena lah kan. Tapi di antara benda hak tamanya kita ajar kepada anak apabila dia dah mula boleh bertutur itu, tangkin betul amantu billah, ajar supaya dia ikut, supaya dia beriman kepada Allah. Kecil-kecil ni usah pada dia baca ya bunai la tusyrik billah, macam dia usah pada dia supaya ni akidahnya insya-Allah terselamatkan. Ajak dia nasyid tentang 25 Rasul ni, Asmaul Husna, baik-baik itu nasyid baik itu kita ajarkan kepada anak. Sifat 20 nasyid anak-anak ni mudah diajar dengan nasyid. Kadang-kadang kalau kau tak ingat, boleh nasyid kan anak saya. Banyak itu Rasul. Dan kelima dan mengaku sungguh akan segala perkara yang mereka itu menyampaikan kepada umat itu. Bab Rasul ini di bahagian yang terakhir di dalam kitab Tauhid selalunya lah kan. Sebenarnya kitab Tauhid ini pertama-tama dia akan cerita tentang Tuhan dulu, kemudian Rasul, dan akhir itu sampai surga, neraka dan sebagainya. Dan bab-bab itu dianggap bab yang ringan lah. Bab tentang Rasul sampai itu tak terlalu kerana Tuhan 40 pun perbincangannya padat. Yang kelima, percaya akan hari kiamat dengan makna mengaku putus seseorang di dalam hatinya dengan tentu sungguh ada hari kiamat itu bila-bila masa jua akan datang berlakunya. Hari kiamat dipanggil kiamat sebab nanti kita akan dibangkitkan daripada kita berehat tidur, kita dibangkitkan.
kita dinamakan juga Yaumul Qiyamah, juga dipanggil Yaumul Akhir. Yaumul Akhir, sebab apa dipanggil Yaumul Akhir? Sebab dia hanya ada Yaum, tidak ada Lailah. Arab ini dia ada Yaum dan Lailah. Yaum makna siang. Ada bahasa Melayu kita, Yaum kita terjemah hari, tapi dalam bahasa Melayu kita tidak sebut hari, maknanya 24 jam. Tapi tak Yaum itu di dalam bahasa Arab kena pada hari dan juga kena pada makna yang lainnya adalah siang. Oleh matahari sampai terbenam dipanggil Yaum, siang. Malam dipanggil Lail, malam. Lailah, malam. Jadi apabila hari kiamat ini dipanggil Yaumul Akhir, hari yang terakhir. Sebab apa? Sebab dia dah tidak ada malam. Itu siang yang terakhir dah. Lepas itu dah tidak ada dah. Malam-malam tak akan kita jumpa lagi. Itu Yaumul Akhir. Makna kita beriman dengan hari akhirat ini maknanya segala perkara yang bersangkut dengan hari akhirat itu kita kena percaya. Wazan amalan, hisabnya, kita dibangkitkan, dibawa kepada mahsyar, kita lintas di tiang surat, kena sebahagiannya yang taat masuk syurga, sebahagiannya pula yang maksiat masuk ke dalam neraka. Itu semua kena beriman. Sebab sebahagian daripada kafir mereka pertikaikan Nabi ketika mana Nabi menceritakan tentang hari kebangkitan. Mereka kata, oh, kita dah jadi debu-debu pun nak bangkit hidup lagi, nak boleh hidup lagi, kita dah jadi makhluk dalam tanah dah hancur kan, boleh bangkit lagi. Tidak beriman dengan hari kiamat. Yang keenamnya percaya dengan qada dan qadar. Yang terakhir dengan maknanya qada itu penentuan yang telah menentu akan dia oleh Allah Ta'ala dengan iradah. Ini mazhab apa? Asy'ariyah. Qada dulu ke qadar dulu? Boleh nak kata amalan dulu. Sebab apa? Sebab khilaf antara Maturidiyah dengan Asy'ariyah. Dari sisi Asy'ariyah qada dulu baru qadar. Dari sisi Maturidiyah qadar dulu baru qada. Nak sebut qadar dan qada tak ada masalah lah. Sebab yang Allah tentu itu dinamakan qada. Semenjak azali Allah dah tentu hari ini kita lahir di Malaysia, kita membesar di Malaysia, kita meninggal wallahu alam di mana. Itu Allah dah tentu dulu. Qada berlaku dulu. Hari ini kita lahir dipanggil qada. Ini di sisi Asy'ariyah. Maturidiyah tertarik dan dia ada ubah sikit pada makna qada. Di sisi Maturidiyah qada dulu dengan makna ilmullah, bukan makna penentuan Allah. Allah tahu kita akan hidup di Malaysia, kita akan lahir di Malaysia, matinya wallahu a'lam. Maknanya Tuhan tahu bila tu. Semenjak azali itu dipanggil qadar. Bila kita beranak saja, lahir saja hari di Malaysia dipanggil qada. Tadi hak lahir di Malaysia dipanggil qadar. Tadi hak lahir di Malaysia dipanggil qada. Terjadi. Kalau orang tanya hak mana dulu, boleh lah. Boleh lah. Benda tu bukan sudah dalam anak meletak nama, jadi kita tak payah berkata-kata. Lagu pada benda yang khilaf, itu tak apa nak sorry lah. Dan makna qadar itu takdir Allah Ta'ala. Maksudnya perbuatan yang telah perbuat akan dia oleh Allah Ta'ala dengan kudratnya. Hak mana hak timbul hari ini dipanggil qadar. Hak mana hak Allah pilih dulu dipanggil qada. Allah pilih semenjak azali qada. Hari ini berlaku qadar. Maka percaya dengan qada dan qadar itu maknanya mengaku putus di dalam hati seorang dengan tentu sungguh akan bahwasanya segala perkara yang berlaku daripada baik dan jahat semuanya dengan kehendak Allah Ta'ala dan dengan menjadi ia akan Allah yang bagi jadi. Kata di dalam hadis, annal iman bihi yudhibul ham wal hazan. Kita beriman dengan qada dan qadar, ini menghilangkan sedih dan duka cita. Ini sebab itu orang yang beriman ini dia teguh di dalam perjalanannya. Sebab apa? Sebab dia selalu ingat apa sahaja yang berlaku itu Allah. Berlaku keburukan pada kita bukan dengan sebab kecuaian kita, bukan dengan sebab kesalahan kita. Ini hakikatnya begitulah. Kita tak cakap harian kita tak sembang ni, kat kedai kopi pun kita tak sebut. Dalam majlis ilmu sahaja kita sebut. Hakikatnya
Berlaku segala musibah yang menimpa diri kita bukan dengan kesalahan kita. Dan kesalahan kita bukan penyebab terjadinya musibah ke atas diri kita. Sebagai contoh, seorang memandu, tiba-tiba dia mengantuk, terlelap, maka berlaku aksiden. Adakah aksiden itu berlaku dengan sebab dia terlelap? Sebabnya ya, tapi hakikatnya tidak. Allah dah pilih bahawa memang dia akan aksiden hari itu. Na'udzubillah min dzalik. Allah memang dah pilih. Maka dia lena, dia tak lena, dia akan jadi. Dan bukan dengan sebab dia lena tu berlaku aksiden, tak. Sebabnya Allah. Jadi apabila ada akidah begini, maka kita akan rasa tenang. Apabila kita rasa gelisah dengan satu musibah, ingat balik Allah, ingat balik Allah. Sebab itu kita perlu kuatkan tauhid kita. Jadi apa saja pada kita, memang permulaannya mungkin kita lupa. Kadang-kadang kita sedih, kadang-kadang kita gelisah, kadang-kadang kita apa-apa. Tapi kemudian kita duduk renung, tafakur, ingat balik Allah. Allah ini jadikan dia hikmah. Sebab Imam Abdullah Al-Haddad ada menyebut kita ini antara hamba dengan Tuhan ini hanya ada dua daerah sahaja. Sama ada daerah hikmah ataupun daerah hikmah ataupun daerah rahmah. Kalau hari ini kita berada di dalam daerah rahmah, esok kita akan mendapat fadlullah. Kalau hari ini kita berada di dalam daerah hikmah, maka esok kita akan dapat adlullah. Hari ini kita duduk dalam rahmat Allah, Allah akan bagi kelebihan kepada kita. Kita dapat nikmat dan sebagainya. Kadang-kadang kita ada dalam hikmatullah, hikmah Allah. Kadang-kadang jadi musibah bukan sebab Allah zalim. Allah bagi kita sakit bukan Allah zalim, tapi hikmah. Kadang-kadang kehilangan, kadang-kadang kebakaran, kadang-kadang kecurian, kadang-kadang berbagai kadang-kadang, itu hikmah Allah. Allah berlaku, jadikan itu ada hikmah. Dan sebab keadilan, mungkin aku dulu begini, mungkin aku dulu begini, mungkin dosa aku begini. Sebab itu dalam ulama sufi, apabila berlaku musibah dan sebagainya, Nabi pun juga sarankan kita berbanyak istighfar. Allah datangkan hikmah, tak hujan. Apa yang syarak sarankan kepada kita? Puasa, istighfar, sedekah, istisqa. Sebab apa? Boleh jadi kerana keadilan Allah, sebab kita ni maksiat, tempat itu banyak berlaku begini-begian. Dengan hikmah Allah, Allah jadikan nak membersihkan dan sebagainya. Allah bagikan keadilan kita. Allah tidak zalim. Sebab itu bila jadi apa saja, ini ketentuan Allah, maka fikirkan itu. Bila kita dapat nikmat, ini rahmat Allah. Itu orang yang beriman. Inilah nama Allah. Asbabnya ada. Kita berhak puasa marah terhadap asbab tu, tapi di dalam hati kita kena ingat baiklah Allah jadikan tu baiklah. Bila Allah pilih tu baik, Allah yang pilih, kita pilih baik. Bila benda tu dah berlaku, ingat Allah. Tapi dari segi zahir, atas makam syariatnya, kita kena marah, kita kena tengok, kita kena sebagainya. Pada zahir syariat kita kena. Kalau orang buat salah, tak apa, Allah dah pilihkan. Bukan lagu tu. Kalau ada orang tak sembahyang, ada orang buat salah, ada orang curi, Allah. Tak kena cara. Bukan lagu tu. Marah dia, nasihat dia, betul tak? Orang buat salah, kena letak pada tempat dia lah. Berhak dimarah, berhak ditegur, berhak didengar, begitu. Tapi ini soal hati, maka hati kita kembali kepada hikmah Allah itu. Itu hawa hati kita, bukannya hawa mulut kita. Tak apa hikmah Allah. Tak salah tu. Zahirnya ada syariat, tapi hakikatnya tak batinnya itu. Itulah kita kembali kepada Allah. Orang yang memperhatikan di dalam hatinya itu, Imam Abdullah Al-Haddad kata naza'al aqdar. Dia tu berbeza, bergaduh dengan qadar yang Allah dah pilih. Dia tak puas hati, maka salah bergaduh. Apa Allah buat begini? Maksudlah dia kata macam tu. Kenapa Allah buat begini?
memperhatikan apa yang Allah buat. Supaya Allah mudah-mudahan kita jadi kesadaran kita semua amat insyaAllah untuk jalan yang benar. Terima kasih. Al-Babul Awal fi Fadilatil Ilmi wal Ulama. Bab yang pertama nak menceritakan kelebihan ilmu dan ulama. Ilmu dan ulama dan penuntut ilmu dan orang yang cintakan ilmu dan segala yang bersangkut paut dengan ilmu itu semuanya ada fadilah, ada kemuliaan. Al-Quran pun Tuhan bersaksi dengan ilmu kan. Wa ulul ilmi syahidallahu anna syahidallahu la ilaha illahu wal malaikah wa ulul ilmi qa'iman. Allah mengaku bersaksi diri dia nombor satu, la ilaha illahu dia dulu, kemudian malaikat, kemudian ahli ilmu Tuhan. Tak semua orang kaya, Tuhan ahli ilmu. Sebab apa ilmu ni mulia? Sebab ilmu ni wasilah kepada al-birri wa taqwa. Dia wasilah, tangga untuk menyampaikan. Kalau tidak ada ilmu, kita tidak akan sampai kepada birri wa taqwa. Ilmu kayu ukur kebaikan dan kejahatan. Manusia apabila tidak ada kayu ukur ilmu, maka dia berasa baik tapi membuatnya salah. Sebagai contoh, apabila seorang perempuan melihat orang miskin, lelaki tua dan sebagainya, orang lelaki miskin, jadi timbul rahmat di dalam hati, maka dia nak membantu. Betul tak? Kesian, Masya Allah. Allah campakkan rahmat itu sifat yang sangat baiklah. Rahmat kepada sesama makhluk ini satu sifat yang mulia. Cumanya bila dia tengok tu, maka dia pun nak buat baik. Dia buat baik macam mana? Dia buat balik lelaki tadi duduk di rumah dia, dia jaga. Adakah itu baik? Adakah namanya birri wa taqwa? Kalau tak nama birri wa taqwa, memang berarti bukan cerita pasal nafsu, tak. Korban ni memang rahmah di dalam hati dia ni. Dia seorang contoh lah, dia orang dia minta wajah kaya, dia jaga, dia tak ada siapa. Maka dia kata, apa salahnya aku pun duduk seorang-seorang? Dia kata, bolehlah aku jaga dia. Dia sebagai orang tua, aku anggap dia sebagai seorang ayah. Maka duduk di rumah dia berdua-duaan. Tapi hati dia ikhlas betul lah. Betul tak macam tu cara dia? Tak betul. Tak betul cara. Sebab itu perlu ada ilmu. Walaupun pada zahirnya kita kata, oh baguslah dia tolong. Baguslah tolong, takkan tak bagus. Bagus tak kena cara. Orang Melayu kata buat baik berpada-pada. Pak Sumit tanya, pasal apa orang Melayu kata buat baik berpada-pada, ada dua kali pada-pada. Kita terjemah selalu apa? Berpada-pada tu apa? Maksud berpada-pada tu patut-patut. Kita kata patut-patut lah. Berpada-pada tu adalah patut-patut. Pak Sumit kata Allah lah, dia orang tak, mungkin dia ada sanad makna pantun, makna istilah tu. Pak Sumit kata tahu tak kenapa orang tu kata berpada-pada, dua kali pada, bukan sekali. Pak Sumit kata apa yang berpada-pada? Pada waktu, pada tempat. Nak buat baik, tengok waktu tu dan tengok tempat tu. Kita nak tolong orang susah ni, motor rosak, kereta rosak, pas maghrib dah ni, nak tolong orang, boleh tak tolong orang? Tengok pada waktu dan pada tempat. Waktu tu kita mayang maghrib lagi, tak mayang maghrib lagi, mayang dulu. Kalau kita tolong orang sampai kita tak solat, nama baik tak? Tak nama baik.
tolong orang, tolong apa ni? Tolong perbait kereta orang ni, kereta rosak tengah jalan, takkan nak tinggal dia. Iyalah, takkan nak tinggal dia. Tolonglah abang kat dia ni, saya boleh tolong ni, tapi bagi saya pergi sembahyang sat dulu no. Itu baru kena pada waktunya. Dan pada tempatnya. Nak tolong orang, tolong di mana ni? Tolong tolong cari anak dia hak hilang, tolong pergi cari masuk dalam disko, masuk tolong cari. Tengok tempat lah. Nak tolong orang, tolong di mana? Tolong di tempat yang sepatutnya kita berada, dan tolong di waktu yang sepatutnya kita boleh tolong. Itu kata Pak Sumit. Secara mafhumnya lah Pak Sumit bukan sebut macam tu ya. Tapi mafhumnya begitu. Sebab itu kita perlu ada ilmu. Kan ada isu-isu yang macam-macam di Indonesia. Satu isu perempuan berfurdah. Perempuan berfurdah pakai tudung labuh, yang mana hati dia Allah campakkan rahmat kepada binatang-binatang. Kesian dia tengok anjing kurap, anjing sakit, dia ambil balik rumah belah. Sampai 11 ekor lebih kurang ada di dalam YouTube. Kan pernah tengok tak? Ada dalam YouTube. Kita taklah cerita tentang mazhab-mazhab kan, tapi bagi yang bermazhab Syafi'i dan majoriti orang Asia, Indonesia, Malaysia, jiran tetangga lagi kan, kita kena tengok habis pada tempat dan pada masa. Pada tempat dan pada masa. Belah anjing sampai 11 ekor di dalam rumah tu, rahmat tu bagus. Allah tak suruh kita menzalimi binatang. Betul. Kita tak boleh menzalimi hatta anjing. Anjing tu bukan anjing ganas, bukan anjing gila. Kita tak boleh menzalimi, tak boleh sepak, tak boleh buat apa. Tapi bukannya suruh ambil belah dalam rumah kan. Kita kalau belah ayam, belah kucing, boleh tak belah kucing? Boleh kan? Boleh. Kita belah sampai 20 ekor, 100 ekor kucing tu pergi rumah jiran, berak rumah jiran, okey tak? Tak okey. Belah kucing, dia kata, apa salah aku belah kucing banyak-banyak? Yalah, hang belah kucing ambil berak rumah aku. Kerana hak kejiranan tu sangat penting. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, jiran. Sehingga Nabi takut hatta faraid pun kena bagi kat jiran. Nabi kata sebab malaikat duk peringat jaga jiran. Ini kan pula suasana kita orang Islam bermazhab Syafi'i belaka. Jiran-jiran kita pun bermazhab Syafi'i. Sedangkan tai kucing itu najis mutawassithah, anjing ni mukhalladah. Jadi sebab itu kita kata ilmu itu wasilah ilal birri wat taqwa. Kalau tidak ada ilmu, kita takkan dapat capai birri wat taqwa, sebab kita tak tahu jalan yang betul untuk mencapai birri wat taqwa. Sebab itu salah satu mulianya ilmu. Dan dengan ilmu juga Allah zahirkan kemuliaan Nabi Adam alaihissalam. Malaikat ibadah dah puluh ribu tahun dah, semenjak kejadian dia ibadah tak maksiat. Nabi Adam baru saja dicipta, Allah hanya ajarkan kepadanya asma'a kullaha. Fa'allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ajarkan Nabi Adam nama-nama. Ulama tafsir ni berbagai-bagai tafsiran lah pada asma' tu. Jadi Allah zahirkan kemuliaan pada Nabi Adam dengan ilmu. Nabi Musa apabila tahu ada orang alim, turun cari orang alim. Siapa? Nabi Khidir. Sedangkan Nabi Khidir itu khilaf ulama, ada yang kata dia wali, ada yang kata dia nabi. Dan kalau dia nabi pun dia tak jadi rasul. Rasul dengan nabi siapa mulia? Rasul. Dan Nabi Musa bukan rasul biasa, dia top 5. Ulul azmi. Hak top 5 tu, 5 tertinggi. Raja kita katalah kan, mencari rakyat. Sebab apa? Sebab kelebihan ilmu. Sebab mereka tahu kelebihan ilmu di sisi Allah, kemuliaan ilmu di sisi Allah. Nabi Musa tahu ada orang alim, dia tahu kemuliaan. Bukan sebab Nabi Khidir itu pangkatnya lebih tinggi daripada Nabi Musa, tak. Tapi sebab ada kemuliaan ilmu yang Allah bagi kepada Khidir. Nabi Khidir alaihissalam, Nabi Musa cari, bukan cari biasa-biasa, merentas lautan kan, berjalan berhari-hari sampai penat. Sebab apa? Sebab kemuliaan ilmu. Dan ilmu ini perhiasan. Bila ada ilmu maka dia perhiasan. Bermula bab yang pertama pada menyatakan kelebihan ilmu dan ulama. Firman Allah Ta'ala, yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Artinya mengangkat
Bahasa lama tulis mengangkat. Tulisan Jawi lama lah kan. Mengangkat, kita kata lah. Mengangkat Allah Ta'ala akan mereka yang beriman. Yang beriman mereka itu dengan segala mereka yang diberi akan mereka itu ilmu beberapa darjat. Allah angkat orang yang beriman, Allah angkat orang yang ada ilmu beberapa darjat. Beberapa darjat tu berapa? Berapa darjat tu? Maka ada tafsiran yang berbagai-bagai daripada mufassirin. Salah satu tafsirannya kata Ibnu Abbas, kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, bagi mereka itu beberapa darjat yang lebih atas orang mukminin dengan 700 darjat. Antara orang beriman biasa yang tidak diberikan ilmu dan orang yang diberikan ilmu, beza dia 700 darjat. Barang yang antara satu darjat kepada satu darjat itu perjalanan 500 tahun, seperti barang yang antara langit dan bumi. Ada 700 darjat. Satu darjat 500 tahun perjalanan macam langit dan bumi. Itu baru satu. Kali dengan 500. Maknanya kena kalilah 500 kali 700. 500 kali 700 apa? Kita fail ni. Hati-hati lah. Kenapa pakai ni otak Jepun ni? Ha? 350,000. Buang-buang kosong-kosong dia kan. 7 kali 5 35 dah. 7 kali 5 35. Tambah 4 kosong lah. 750,000. 350,000. Tahun. Nisbah darjat tu kalau nak sampai dari darjat tamah ni 350,000 tahun. Darjat orang biasa nak sampai darjat orang yang ada ilmu. Wah, jauh kan. Perjalanan tu. Satu darjat 500 tahun. Satu darjat 500 tahun kali dengan 700 darjat. 500 kali 700 350,000 betul? 700 kali 500 350,000 tahun. Nisbah jauh perjalanan antara dua makam tu. Makam orang ada ilmu dengan makam orang beriman tak ada ilmu. Jauhnya perjalanan dia tu 350,000 tahun. Nisbah makam lah. Kita kata punya tingginya darjatnya tu. Jauhnya tinggi. Maksudnya apa? Kelebihan yang Allah bagi di dalam syurga nanti. Nisbah nikmatnya, nisbah apa pahalanya dan kelebihan-kelebihan yang Allah bagi kepada ahli ilmu, qadar-qadar begini. Tapi ahli ilmu yang mana? Kata Sirajul Talibin, ahli ilmu yang beramal dengan ilmu. Adapun ahli ilmu yang tak beramal dengan ilmu, itu dicela Nabi. Ada ilmu tak warak, tak beramal dengan ilmu, hak tu Nabi cela. Hak tu syaitan pun gelak. Ada ilmu tak beramal, syaitan pun gelak. Gelak separuh lah. Dia tak boleh gelak habis-habis kan. Sebab ilmu tu kemuliaan. Ilmu tu tak ada. Ilmu apabila ada tetap mulia. Beramal dengan tak beramal itu lain. Tetapi nisbah pujian yang Allah berikan dan Nabi sebut dalam hadis itu ditujukan kepada siapa? Ada ilmu dan beramal dengan ilmu. Dia ada dua kemuliaan. Dan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, bahwasanya Allah Ta'ala bermegah-megah akan malaikat dengan dakwah ulama seperti bermegah-megah ia dengan darah orang mati syahid. Allah bangga dengan dakwah ulama seperti mana Allah berbangga dengan mati syahid. Orang yang pergi perang, berjihad ke jalan Allah sampai tertumpah darah, sampai mati, bangga tak? Allah berbangga. Sebab itu orang mati yang macam ni dipanggil syahid, saksi. Sebagai saksi bahawa dia dulu berjuang di jalan Allah. Sebab tu kita tak boleh bagi mandi. Kita membuang bukti dia. Bila mandi darah tak ada, bukan Allah tak tahu tak, tapi sebagai nak memuliakan ini bukti. Kita kan, kalau jenis mungkinlah tentera ke apa, kalau ada parut selang ke apa, ni dulu perang dunia ketiga dah ni, Afghanistan contohlah, bangga tak? Ada bukti aku pergi perang ni. Sini tu tengok tu, kena tembak lu padahal cucu VCG. Contohlah perang Jepun ni dulu, Tok Wan dulu ni. Contoh. Ada bukti.
Maka orang yang mati syahid, bila dia ada maqam yang istimewa kelak di padang mahsyar, dia tersendiri. Orang kata, oh ini golongan syuhada ini. Mulia dia di sisi Allah. Allah bangga. Begitu juga ada sekelompok lain yang Allah berbangga, dan semua orang akan perhati di padang mahsyar. Masya Allah, ini kelompok apa ni? Ulama. Berbangga dengan ulama-ulama ni. Tuhan berbangga dengan ulama. Begitu juga orang mati syahid. Kata Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, barang siapa tiada kasih akan ilmu, tiada kebajikan padanya. Kasih akan ilmu. Ada ilmu, tak ada ilmu tu nombor dua. Tapi pertama kasih dulu. Cinta kepada ilmu dan ahli ilmu dulu. Maka jangan ada di antara kamu dan antaranya berkenalan dan bertaulan dengannya. Jangan kawan yang orang benci dengan ilmu. Dah lah tak mengaji, tak suka pula. Kalau tak mengaji tapi cinta, okey lagi. Sebab dia masih ada pertautan antara dia dengan, sebab kan ada satu hadis, walaupun tidak sahih, ada hadis yang mana mafhumnya begini, kita memandang wajah orang alim dengan rasa cinta lebih Nabi kasihi daripada ibadah 1 tahun puasa dan berdiri malam. Sepanjang tahun puasa, kita ada puasa sembahyang tahun? Tak ada. Puasa bulan Ramadannya kan sebab wajib. Hak sunat tu. Hak sunat gagahlah 2-3 hari kan. Tapi hak ni dia sepanjang tahun puasa. Sepanjang malam qiyamul lail, bangkit sembahyang tahajud. Tapi dengan satu lagi ibadah apa? Memandang wajah orang yang alim, yang beramal dengan ilmunya dengan satu pandangan yang kasih sayang. Nabi kata, aku lebih suka hak ni. Aku lebih suka hak ni. Sebab itulah orang yang dia langsung tak ada cinta dia kepada orang ahli ilmu ataupun cinta kepada ilmu, Imam Syafi'i tak usah kawan, dia bukan ada kebaikan. Jangan cerita dia ada alim tak alim lagi. Tak, dia ni kalau tak cinta kepada ilmu, tak usah kawan dia Syafi'i. Sebab apa? Tak ada kebaikan dia. Apa manfaat kita kawan dengan dia? Dia akan menarik kita kepada dunia. Itu usah kawan dengan dia. Kalau nak kawan, cari yang sama ada ahli ilmu ataupun dia tu cinta kepada ilmu. Sekurang-kurangnya dia support kita. Aku tak boleh pergi ngaji, nak ambil duit minyak pergi ngaji ya. Contoh kan. Ish, Masya Allah ni rajin ngaji nak. Aku tak mampu ni, aku nak kerja anak bini apa semua tak ada. Saham lah 10 ringgit duit minyak. Sebagai contoh, itu dunia lah kan. Tapi kita kata dia membantu, dia bagi semangat. Tak apa mengaji, dia tolong. Contoh. Itu orang ada ilmu, ada kebaikan yang menarik kita kepada ilmu. Sebab ilmu ni satu ibadah hati. Ibadah hati ni dengan ibadah zahir, pahala dia lebih. Afdalul ibadah ala al-itlaq. Afdalul ibadah ala al-itlaq ini apa? Menuntut ilmu. Secara itlaq, apabila disebut ibadah apa yang paling afdal? Ilmu. Sebab apa? Sebab bila kita mengaji ni ibadah belakalah, mata, kepala, telinga, tangan, kaki, hati, seluruh anggota. Ibadah seluruh anggota. Dan juga dia lebih kepada ibadah akal hati kita ni. Maka ibadah yang hati ini Allah sangat-sangat pandang. Sebab itulah dalam hadis tadi, memandang dengan rasa cinta lebih Nabi suka. Sebab apa? Sebab itu ibadah cinta, itu ibadah hati. Kalau kita sembahyang sampai lebam biji mata, sampai bengkak kaki, tapi tidak ada ikhlas, dengan satu solat sahaja yang penuh dengan kita menyesal, kita berdosa, kita teriak ya Allah, sembahyang dengan penuh khusyuk dan ikhlas, hak mana Allah nak pandang? Hak satu solat ni ke hak berpuluh-puluh ratus rakaat kita solat tadi? Tentu Allah pandang hak satu. Sebab apa? Kita ibadah zahir kita sertakan dengan hati. Ibadah batin ni sangat besar pahala dia. Sebab tu pahala yang besar di antara besar adalah beriman dengan Allah. Itu ibadah yang pahala yang besar. Sebab ibadah hati. Ibadah hati. Tengok Imam Ghazali, bila seorang daripada ulama ataupun wali yang diberi kasyaf bertanya kepada Imam Ghazali macam mana Allah angkat apa yang Allah perbuat kepada dia lepas masuk kubur kan. Kesimpulan ceritanya apa? Imam Ghazali kata bukan sebab karangan, bukan sebab ibadah, tapi sebab apa? Tinta yang dia bagi makan lalat tu, dia tengah nulis tinta dulu, lalat boleh minum, tinta lah lalat lari mati kalau makan. Tinta dulu celup tu. Elok tengah nak nulis mungkin berfikir agaknya, jadi lalat pun hinggap. Imam Ghazali keraskan. Ibadah apa yang dia buat tu? Rahmah di dalam hati dia. Asbab. Tuhan apabila buat satu benda, Tuhan tak cak macam tu. Tuhan jadikan asbab.
Allah nak jadikan alim pun, Allah jadikan asbab. Asbab doa ibu ayah, asbab tok wan kita dulu, maka cucunya jadi alim. Allah akan sentiasa jadikan asbab. Nabi Musa alaihissalam, asbab. Memang kalau kita mengaji tauhid tadi, hakikatnya qada dan qadar Allah ni dah dahulu dah Allah pilih Nabi Musa jadi rasul. Tapi asbab dia apa? Di dunia ketika mana Nabi Musa menjaga kambing Nabi Syuaib alaihissalam, lari betul tak? Amal albab tiru cerita tu kan. Ligan lari naik bukit sampai penat. Bila dapat Nabi Musa buat apa? Nabi Musa pegang telinga dia kan. Hang memenatkan aku memenatkan hang. Hang penat sebab aku ligan hang, aku penat sebab hang lari daripada aku. Pakat lawan penat memenatkan. Jadi dahlah, jom kita balik. Nabi Musa ni cengih orangnya, tampak kibati pun mati. Kita tampak nyamuk je mati, dia tampak orang pun mati. Tapi mai dengan kambing, rahmah yang ada di dalam hati dia. Tuhan memandang di situ, kerana ada sifat rahmah, maka dia dilayak diangkat menjadi rasul. Tu amalan apa? Amalan hati. Amalan hati ni cukup bernilai, cukup power. Sebab tu bila kita menangis, maknanya apa? Amalan hati. Kita menyesal, Allah, menangis malam boleh memadak pinang. Sebab apa? Hati. Penyesalan di dalam hati. Mahanya ibadah hati ni. Mahanya ibadah hati ni. Sebab itulah ilmu ni di antara ibadah yang cukup berharga lah. Kelebihannya bagi siapa yang ada. Sampai sabda Nabi, maka bahawasanya ilmu itu menghidupkan segala hati dan pelita bagi segala hati. Ilmu ni menghidupkan hati. Hati yang mati, hati yang keras itu dihidupkan dengan ilmu dan majlis ilmu. Kalau hati kita berasa keras, rajin-rajin main mengaji, rajin-rajin baca Quran, rajin-rajin menuntut ilmu, maka dia boleh menghidupkan hati. Orang yang tidur kita kena kejut. Orang yang lalai kita kena ingatkan. Tapi tak guna kalau hati dia mati. Dia boleh jadi lalai dengan dunia dan sebagainya. Dia boleh jadi terlena. Kita semua terlena, kita semua lalai. Tapi ada orang yang dia sedar dari kelalaian dia. Bila dia sedar? Apabila hati dia hidup. Kalau hati dia mati, orang tua-tua kata seperti mencurahkan air ke daun keladi. Dia tak ada kesan. Masuk telinga kiri, keluar telinga kanan, ataupun masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Dia sebab hati dia mati. Orang yang bermanfaat ni adalah hati dia hidup. Hati hidup ni dia boleh menerima teguran, menerima nasihat. Adapun hati yang lalai tak diterima, dia seperti tanah yang kering. Tanah ustaz kami dulu sebut tanah koi nah. Dia macam tanah koi. Tanah keras kering tu. Tanah keras kering tu, tanam pokok pisang ke, nangka ke, durian ke, tanam apa pun tak tumbuh. Siram pokok macam mana pun, benih apa pun, sekali pun tak tumbuh. Hati dia mati, tanah tu mati. Tapi tanah yang subur, yang hidup ni, tak payah bibuh baja, tahu biji durian, tengok-tengok naik pokok durian dah. Tiba-tiba naik pokok bagian-bagian, itu dipanggil tanah yang hidup. Dan pelita bagi hati. Pelita bagi hati makna menerangkan hati. Tashbih. Ulama kita selalu mengibaratkan ilmu ni seperti pelita. Ilmu dan ulama ni seperti pelita. Sebab apa? Sebab dia boleh menyuluh kegelapan jahil. Jahil itu diumpamakan dengan gelap, ilmu itu diumpamakan dengan cahaya. Apabila kita ada ilmu, maka ilmu itu pelita hati. Dia menerangkan hati-hati yang gelap, hati-hati yang sering terjatuh di dalam lembah-lembah atau lubang kelalaian. Ada pelita, nampaklah jalan pun tak. Tapi tak diumpamaan dengan lilin. Ulama dulu, ulama silam kita tak umpamakan ilmu dan ulama tu, guru-guru tu seperti lilin. Sebab lilin dia membakar diri, dia habis. Dia membinasakan diri dia sendiri.
Bahasa Melayu kita umpamakan guru dengan lilin. Tapi adalah pada pihak dia tu kan. Wajah syabah tu apa? Pada pihak dia mengorbankan diri dia. Tapi perumpamaan tu kita kata apa? Boleh jugalah, boleh diterima. Ulama dulu lilin itu diumpamakan kepada ulama yang su', ulama yang jahat, ulama yang nakkan kepada dunia. Adapun ulama akhirat diumpamakan seperti pelita. Ulama akhirat umpama pelita sebab apa? Dia menerangkan orang lain dan dia tak membinasakan diri dia. Sepanjang hayat dia ada, maka dia akan menyala. Habis sahaja madan, habis sahaja minyak dia, maka dia akan hilang. Tapi dia tak membinasakan diri dia. Hayat dia ada. Hayat dia tak ada, habislah. Habis minyak, habis. Tapi binasa tak, dia tak membinasakan diri dia. Adapun ulama su' ni, ulama dunia, ulama habuan nafsu ni, ulama kita memperumpamakan seperti lilin. Dia duk pergi terang orang lain, padahal dia tu terbakar. Dia pompang nasihat orang lain. Tapi dia tak makan pun nasihat dia tu untuk diri dia sendiri. Maka dia hanyut, dia rosak, dia binasa. Dia duk pulun nak menasihatkan orang lain. Tapi dia tak beramal dengan ilmu dia binasa. Itu ulama yang binasa dengan diri dia sendiri. Dengan ilmu yang ada dia. Cahaya yang dia ada tu bukan menolong dia tak. Hanya menolong orang, tapi membinasakan diri dia. Itu salah satu nasihat apa yang adik Imam Al-Ghazali bagi kepada Imam Al-Ghazali. Kita baca dulu apa. Adik dia kata apa kat Imam Al-Ghazali? Imam Ahmad. Adik kepada Muhammad Al-Ghazali. Dia kata apa? Abang, sampai bila abang nak pi asah parang orang lain? Duk pi tolong asah parang orang lain. Orang lain boleh sembelih berapa puluh ekor lembu dah. Abang sembelih ekor lembu mana ada? Hati-hati saya tambah lah. Habis Imam Ghazali kata, sampai bila engkau nak menajamkan parang-parang orang lain, sedangkan engkau tak gunakan ilmu engkau tu untuk diri engkau. Engkau menghauskan batu asah engkau tu untuk menajamkan orang lain. Orang lain dapat manfaat dah. Dah tajam pisau, dah boleh tebas, dah boleh sembelih lembu korban per ekor dah baru-baru ni. Imam Al-Ghazali pun tersentak. Imam Al-Ghazali ni hatinya hidup. Hidup ni maknanya apabila nasihat masuk dalam hati, maka dia dapat kesedaran. Itu hati yang hidup, menghidupkan hati. Tanda hati kita mati, kita marah kalau orang nasihat kita, itu bahayalah tu. Bahaya. Bila kita tak boleh terima nasihat, kita melenting. Walaupun betul, hang kata kat orang, hang pun sama. Kan? Sebab hati kita dah keras lah. Hati kita tak boleh terima nasihat. Hati kita keras. Dan sabda Nabi SAW, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Menuntut ilmu itu fardu atas tiap-tiap muslim, laki-laki dan muslimah yang perempuan. Wajib atas laki-laki dan wajib atas perempuan. Fardu ain. Ini ulama tafsir lah. Ilmu apa fardu, ilmu apa yang fardu kifayah, dan ilmu apa yang sunat. Dan daripada Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, man kana fi talabil ilmi kanatil jannah fi talabihi wa man kana fi talabil ma'siyah kanatin naru fi talabihi. Artinya, barang siapa ada ia di dalam menuntut ilmu, adalah syurga itu di dalam tuntutannya. Dia menuntut ilmu, maknanya seolah-olah dia menuntut syurga, dia cari syurga. Dan barang siapa ada ia di dalam menuntut maksiat, adalah neraka itu di dalam tuntutannya. Termasuk tiket neraka sekali. Dia menuntut, dia buat maksiat, termasuk ada sekali bonus dalam tu, tiket menuju ke neraka. Itu maknanya. Dan sekalian barang yang datang warid pada memuji ilmu dan ulama, ditanggungkan atas ilmu yang manfaat. Ulama yang mana? Alim yang mana? Alim ni adalah alim ilmu yang bermanfaat. Dan ulama yang mana? Ulama yang beramal dengan ilmunya. Kerana ulama yang tiada beramal dengan ilmunya itu dicela oleh syarak sehingga cela, seperti hadis Sayyidina Umar yang lagi akan datang. Ilmu ni, apa faedah ilmu? Buat apa kita mengaji? Buat apa kita tuntut ilmu? Sebab kita nak ambil manfaat ilmu. Manfaat ilmu apa?
beramal dengan ilmu. Kalau ilmu ada tapi tak bermanfaat, ilmu itu ilmu tidak bermanfaat, apa gunanya ada ilmu? Seolah-olah kita beli BMW, kita simpan dalam garaj sampai baru pergi kerja naik motor F5, balik kampung naik kereta kancil. BMW tu buat apa? Buat apa? Kita beli pisau mahal-mahal, simpan sampai berkarat. Buat apa beli pisau tak guna? Apa manfaat pisau yang kita beli? Apa manfaat kereta yang kita beli? Apa manfaat motor yang mahal kita beli tapi kita tak gunakan? Apa gunanya ilmu banyak tapi tidak ada manfaat? Imam Abdullah Al-Haddad dia kata apa? Dia kata, dia sebut dua benda. Pertama dia sebut tentang harta. Dia kata secara mafhumnya, kalau kamu berasa tak cukup dengan harta yang sikit, harta yang banyak pun takkan mencukupkan kamu. Itu kata Imam Abdullah Al-Haddad di dalam kitab Hikam Risalah dia kan. Imam Abdullah Al-Haddad kata, kalau kamu rasa tak cukup dengan harta yang sikit, harta yang banyak pun takkan bermanfaat kepada kamu. Dan yang kedua dia sebut tentang ilmu. Kalau ilmu yang sedikit tidak boleh bermanfaat kepada kamu, ilmu yang banyak pun lebih-lebih lagi jauh bermanfaat kepada kamu. Apa gunanya ada harta tapi kita rasa tak cukup? Kenapa kita cari harta? Untuk mencukupkan keperluan, betul tak? Cari nafkah tu apa? Sebab kita tak cukup nak beli makan beras apa, kita cari nafkah untuk mencukupkan keperluan. Tapi kalau kita duk tak cukup, apa guna harta tu? Kalau sikit, Imam Haddad kata, kita dapat RM10, tak cukup sikit. Dapat RM100, tak cukup. RM1,000, dia akan tak cukup tu. Kalau RM10 kita berasa tak cukup, RM100 kita rasa tak cukup, maka bagilah sejuta pun, rasa tak cukup tu sentiasa ada. Allah dah tarik manfaat harta. Sebab kita tak ada syukur. Harta banyak tak akan mencukupkan kita. Sebab dari harta sikit lagi kita dah tak cukup. Dan ilmu yang sikit, kalau tak bermanfaat, kata Imam Abdullah Al-Haddad kata, ilmu hak sikit ni kita tak ada manfaat kepada kita, maka ilmu hak banyak pun tak manfaat. Tak ada guna pun. Mengaji sampai kitab tinggi-tinggi, tak ada guna pun. Sebab ilmu tak ada manfaat. Ilmu nak pompang-pompang je. Ilmu nak kata orang ni salah, orang ni salah, tu takat tu je. Ilmu nak kata hang buat ni tak betul, takat tu saja. Tak ada manfaat dah ilmu tu. Ilmu yang bermanfaat ni, mengaji walaupun kitab nipis, kitab jawi, kitab matan-matan, tapi kita mengaji dan kita boleh beramal, maka ilmu tu bermanfaat. Kalau kita boleh manfaatkan ilmu yang sikit kita ada, maka insya-Allah ilmu yang banyak bermanfaat. Kalau ilmu sikit kita dapat pun tak ada apa-apa, banyak pun jauh-jauh daripada manfaat. Itu nasihat Imam Al-Haddad. Dia nasihat Imam Haddad. Jadi ulama hak baik ni apa? Ulama hak ada ilmu yang manfaat. Ilmu tak manfaat tak ada guna. Dan ulama yang beramal. Sebab dia dalam hadis pun menyebut faqihun mutawarri'. Faqih yang wara' asyaddu 'ala syaitan min alfi 'abidin. Faqih syarat dia apa? Wara'. Susah ke atas syaitan nak menipu daripada 1000 orang abid yang beribadah tetapi jahil. Sebab apa? Sebab faqih ni wara'. Faqih yang tak wara', dia tendang juga, setan sepak juga. Dia kena tipu juga dengan dunia, dengan nafsunya dan sebagainya. Dia tertipu juga dengan dunia dia, dengan ilmu dia sendiri. Dia tertipu. Hatta Imam Al-Ghazali di dalam syarah Minhaj kan, Sirajul Talibin menyebut, dia kata orang manusia zaman sekarang ni banyak yang tertipu. Ahli ilmu tertipu dengan ilmu. Dia ada ilmu tapi dia tertipu dengan ilmu dia. Sebab dia tak wara'. Ada harta, tertipu dengan harta. Ada jawatan, tertipu dengan jawatan dia. Benda tu tak menarik pun dia kepada Allah. Semuanya tertipu. Hatta ada ilmu. Ilmu apa? Ilmu akhirat. Hatta ilmu akhirat. Walaupun dia ngaji Minhajul Abidin, walaupun dia ngaji hikam, walaupun dia ngaji tauhid, walaupun dia ngaji tasawuf, fiqh, hadis, tafsir, sebagainya, semua mengaji, tetapi dia tertipu dengan ilmu yang dia ada, tak membawa pun dia kepada Allah. Ramainya orang tertipu begitu. Ramainya dia rasa dia ni ngaji tasawuf sampai tingkat tertinggi, sampai awan ke-7 langit ke-7 dah. Pompang-pompang hakikat makrifat semua. Tapi dia tertipu, dia tak pernah pun ada rasa zauk di dalam hati dia, tak pernah. Dia tak kenal pun apa itu zauk dia. Tertipu.
Ramai kita tertipu. Jadi orang yang alim yang Nabi puji ni yang mana? Yang wara', yang beramal dengan ilmu. Orang macam ni dia tak tertipu. Yang dia manfaatkan ilmu dia, beramal dengan ini, insya-Allah dialah orang yang sentiasa mendapat pujian di dalam hadis-hadis yang Nabi sebutkan. Dan daripada Abu Hurairah Wallahu a'lam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabbihi wa man wala. Allahumma 'allimna ma jahilna wanfa'na bima 'allamtana waj'alna minal mukhlasin waj'alna minal muhsinin waj'alna minal mukhlasin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Walhamdulillah.